Salam sejahtera, Cikgu Clare nak ucapkan kepada murid Cikgu Clare. Untuk hari ini, kita akan belajar lagi satu topik yang berkaitan dengan percambahan biji benih. Cikgu Clare ulang, percambahan biji benih. Sebelum kita teruskan kita punya pelajaran hari ini, marilah kita tengok satu video ini tentang percambahan biji benih. Kita perhatikan dalam video ini ada dua jenis proses percambahan biji benih. Sejenis dipanggil percambahan epigil, sejenis lagi adalah hipogil. Sebelum kita teruskan lagi tentang proses percambahan biji benih dengan lebih jelas lagi, murid-murid perlu cuba permainan yang disediakan di bawah. Di mana dalam permainan ini, murid perlu susun langkah-langkah proses percambahan biji benih secara umum. Daripada langkah-langkah ini, murid perlu menghasilkan satu peta alur tentang proses percambahan biji benih dalam kertas buku. Itu adalah perkara pertama, di mana murid melalui permainan boleh mengenal pasti apa yang berlaku dalam proses percambahan biji benih. Seterusnya, kita akan lihat bagaimanakah perubahan rupa bentuk biji benih yang tercambah dari segi pertumbuhan radikal, kromos dan juga kotiledon dia. Okay. Apakah itu percambahan biji benih? Percambahan biji benih adalah satu proses yang berlaku apabila embrio di dalam biji benih mula tumbuh, seperti yang ditunjuk dalam sajak yang di bawah ini. Sajak ini boleh murid jumpa dalam buku teks juga. Apa yang berlaku semasa percambahan? Yang pertama, biji benih akan serap air dan udara. Selepas penyerapan air, biji benih akan kembang dan kesar akan mula pecah, dan apa yang mula muncul adalah radikel. Okay. Seperti yang di sini, radikel akan muncul dulu, lepas itu akan tumbuh ke bawah membentuk akar seperti yang ini. Manakala bahagian pluma pula, bahagian pluma
akan tumbuh ke atas menjadi bucuk. Bucuk di sini merujuk kepada batang dengan daun anak pokok. Sesetengah keberadaan tumbuhan akan keluar dari tanah. Seperti yang ini, kita nampak cotyledon akan ikut naik ke atas tanah. Kita panggil jenis percambahan ini adalah epigil. Percambahan epigil di mana cotyledon akan muncul naik ke atas tanah. Tetapi ada juga jenis cotyledon seperti yang di bawah ini. Kita perhatikan, cotyledon dia akan tinggal di dalam tanah. Dia tidak akan naik bersama pucuk tadi. So, jenis percambahan ini dipanggil sebagai hipogil. Hipogil. So, apa beza antara epigil dengan hipogil adalah kedudukan cotyledon sama ada mereka berada di atas tanah ataupun tinggal di dalam tanah. Percambahan biji benih ada dua jenis, iaitu epigil dan hipogil. Seterusnya kita lihat, apakah syarat untuk percambahan biji benih? Untuk biji-biji benih boleh berkembang menjadi anak pokok, dia perlukan 3 perkara, iaitu air, udara, dan suhu yang sesuai. Di sini cikgu telah sediakan lampirkan 2 video untuk membantu murid-murid membuat satu uji kaji ringkas di rumah. Apa yang perlu murid-murid buat? Murid perhatikan video yang disediakan dan juga boleh merujuk kepada buku teks muka surat 129 hingga 130 tentang eksperimen 4.1. Murid perlu buat uji kaji yang ringkas di rumah untuk menentukan syarat percambahan biji benih. Anda diberi 1 minggu untuk selesaikan tugasan ini. Selepas murid buat tugasan ini, murid perlu sediakan satu laporan di mana laporan anda perlu ada tujuan, penyataan masalah, pemboleh ubah, bahan dan radar, prosedur mesti tukar pada bentuk ayat pasif, apakah keputusan ataupun pemerhatian anda, perbincangan tentang keputusan anda, kesimpulan, dan juga dilampirkan gambar uji kaji yang telah anda buat di rumah. Ini adalah tugasan yang dibuat oleh murid di rumah. Di sini juga ada satu video tentang percambahan biji benih sebagai rumusan. Di sini telah Cikgu Clare tambahkan beberapa nota tambahan. Kenapa air penting? Air tolong melembutkan tekstur dan bertindak sebagai medium untuk mengaktifkan enzim yang menukarkan makanan simpanan, iaitu cotyledon, kepada makanan terlarut yang diperlukan oleh embryo. Manakala udara adalah mengandungi oksigen yang diperlukan untuk respirasi sel. Dengan adanya respirasi sel akan membebaskan tenaga yang diperlukan oleh biji benih untuk bercambah. Dan satu lagi, dengan suhu yang sesuai. Suhu yang sesuai dapat mengaktifkan enzim. Selamat mencuba.